Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Saya Siti Nurdiyati Zaidi dalam Ringkas 10 Pagi. Berita radio bervisual bersiaran serentak di platform media sosial, saluran TV dan radio. Lynas Malaysia diberi tempoh lanjutan 6 bulan untuk memenuhi syarat pelesenan beroperasi di negara ini. Keputusan kerajaan tersebut disahkan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Katanya lanjutan masa tersebut bagaimanapun disertai dengan syarat ketat dan akan sentiasa dipantau. Lynas sebelum ini dilaporkan telah diberikan lanjutan masa susulan rayuan yang dikemukakan oleh syarikat itu berhubung 4 syarat dikenakan oleh lembaga lesenan tenaga atom. Rayuan itu dilihat sebagai usaha terakhir untuk memastikan pengeluar nadir bumi itu boleh meneruskan operasi di kilang mereka di Gebeng, Kuantan selepas 1 Julai ini. Dalam perkembangan lain, Perdana Menteri menyatakan kerjasama ekonomi Malaysia-China akan terus diperkukuh. Ia bagi menarik lebih banyak pelaburan terutama dalam sektor automotif tempatan. Ini sekaligus memastikan industri itu bergerak seiring sejajar dengan ekosistem alam sekitar serta sosial dan korporat ESG global. Malah kolaborasi Proton Gili juga dilihat positif bagi mengekalkan kedudukannya sebagai hub ekspor industri automotif terkemuka di Malaysia. Semua sekolah dinasihatkan tidak menganjurkan sebarang aktiviti luar bilik darjah demi keselamatan dan kesihatan para pelajar, antaranya merentas desa dan sukan. Hal itu memandangkan keadaan cuaca ketika ini masih panas. Bagaimanapun, menurut Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq, penangguhan itu bersifat sementara dan berdasarkan keadaan cuaca semasa. Mangsa but karam di Kerala, India meningkat kepada 21 orang. Kebanyakan korban merupakan wanita dan kanak-kanak. But pelancong setinggi 2 tingkat itu dipercayai membawa kira-kira 40 penumpang. Angka kematian dijangka terus meningkat susulan masih ada mangsa yang hilang belum ditemukan. Menurut Menteri Sukan Negeri V. Abdul Rahiman, identiti 15 mangsa telah dikenal pasti. Sekurang-kurangnya 7 terbunuh selepas sebuah kereta merempuh sekumpulan orang di perhentian bas di luar sebuah pusat bantuan migran di selatan Texas, Amerika Syarikat. Menurut jurucakap polis tempatan Martin Sandoval, buat masa ini kes disiasat sebagai satu kemalangan. Meski saksi mendakwa pemandunya menjerit mengeluarkan kata-kata nista kepada kumpulan terbabit sebelum memecut laju ke arah mereka. Sekian berita yang disunting oleh Ashriq Fahmi Ahmad dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.